Belakang Messi ya pula. Hey, hello Amir. Hi guys. Welcome to the stream. Welcome. Selamat datang semua. Thank you Fizia. Saya kita stream awal sikit because basically Mira nak apa nama? Nak test stream. So that's why hari ni dive awal sikit. Mira dah okay dah YouTube. What do you mean dah okay dah YouTube? Assalamualaikum. Hi Aiza. Hi Nini. Hello. Hey everyone. Kenapa dah tulis yang tak panggil ni? I don't know. Hi Perry. Thank you those yang like dekat Facebook tingginya. Oh my god, let me just turunkan ke bawah sikit. I think that will work. I guess. Okay, chat ni kita cuba kita adjust sikit. Macam tu. Hai Lia. Hai Kiel. Hai Wafutute. Hai Kaliza. Wah, hanya boleh baca kat sini. Assalamualaikum Amira semua, sihat tak? Alhamdulillah, sihat belaka, sihat belaka. Hello lovely Ryan, Amir, main Animal Crossing. So basically hari ni is my panda. Sorry, I tak apa. I tak apa, Jai. If you give me, bagi I the, apa? Bagi I your punya audio, then I can do it for you, okay? Pipi. Berani betul. Pada saya rasa lah habis ke 10-11 maybe depending. Yeah guys, kata hi kat pandangan Pinky. Sun apa ni? Sun Talent Stand Dreamcatcher. Mana ni? Mira saya dah jenam. Oh ya ke dah jenam? Hi Abid. Elok-elok UPSR tahun ni. So hari ni kita nak main Animal Crossing tau. So yeah, thank you for the follow Azlin. Welcome to the Guardian family. I'm your fan. Oh, thank you so much, Yusikra. Thank you. Terima kasih banyak-banyak. Kita borak-borak dulu guys sebelum kita masuk game. Bukan sebab Mira nak kena check some stuff pun. Heh. Gini. Salah tekan? Yes. Eh, kat Mira berapa mainan? Lama main this game. I've been playing since awal tahun ni. Awal tahun lah. Hello Alia, notify. Thank you. Tak Mira baru main apa main aja. Yes. Thank you. Mak saya cikgu dia kata tak ada pesta. Oh ya ke? Aku sih untung lah korang tadi pesta. Waalaikumsalam. Tunggu Is. Ambil capture card dari panda ke? Tak Mira tak. Actually Mira ada beli this one macam a small capture card tau. I won't really say it's a capture card. I don't know lah sebab benda ni dia macam pen drive dia tau bentuk dia. So benda tu Mira just sana nak kata Mira just plug in masuk sebab Mira guna docking switch untuk like export dia keluar. So I think that works lah kot. Lama tak masuk live. Oh, Mira pun lama tak ni. Yes, Animal Crossing pula. Animal Crossing guys. Yes.
So I think I nak kejar masa sikit sebab I nak make sure that I sempat orang kata apa jual-jual barang sebab kedai tutup pukul 10 and I don't want to do like apa nama? I tak nak buat macam you know time travelling ke apa semua because I've been like playing I've been playing this like normal macam like you know just like that tau. So yes. Animal Crossing. Oh my god. Crossing ya, yeah? Animal Crossing. Sama apa ni? Apa ni? Apa ni? Lama mas apa ni? Tak lama lama tak masuk live sebab ayah saya masuk hospital tak sedar-sedar dan dia dah balik. Oh, okey. Macam kuat pula lagu ni kan? Dan sikit kot. Ke because my switch yang kuat. Yep. Tak memang kuat. Tak kita pelankan sikit. Thank you for the follow Fututut. Fufu tut. Hey, good boy. Mira, main kat mana? Main kat. What do you mean main kat mana? What do you mean main kat mana? Main guna PC apa? Main guna Switch. Switch. Yup, let me. Ay. What happened to my... Eh? I do not know. It's okay. Alright, kalau macam tu, jomlah kita pergi masuk ke dalam game sekarang ni. Let's go. So yes, welcome to Animal Crossing. Di mana, kat sini kan nampak lah tu, ada Dom dengan Piper tengah berborak-borak. Sekarang ini, di sini. And I think I need to adjust some stuff lah. Mereng ada dekat town hall. Nice. I nak jumpa dengan dia sebenarnya. Dapat tadi lagi nak jumpa dia. Jom masuk sekejap. Okay, jom kita load masuk dalam game. Nak beli Nintendo Switch Mira mahal tak? Apa? Huh? Tak, Nintendo Switch. I mean, kalau you guys nak beli Switch and you guys nak on a budget when you just beli Switch Lite lah. I think that's the best option that you can go for Switch Lite. Yes. Switch Lite is like the best option for you. I mean kalau korang contohnya korang nak main like game-game biasa like Pokemon ke nak main you know like Animal Crossing ke apa like, nothing like to do with yang ada macam all the other I would say apa? All the other jamilah ya kan? Itulah ada Switch. Oh, yep. Yeah. So Mira punya is Switch. Mira beli daripada Impulse Gaming. Masa tu ada sale, so beli dengan sale. Jom, kita nak pergi jumpa Mereng jap. Nanti Mereng akan tengok, tu dia. Finally. Mereng bagi hadiah. Selalunya boleh bagi hadiah. Tak apa, ambilkan. Hashtag of number one. Okay, salah. Apa? I want to buy light. Ah, light murah sikit. It's like one plus. One two around there. Ni maksudnya nak menyelit tempat kerja. Mari! Okay, jom. Sebelum Mira pergi tunjuk korang apa-apa, jomlah kita buat sedikit touring on my island. Okay, so my island is still quite basic. Salah, sorry. The cafe is so cute. Cupcake! Ni Lia kan? So, okay. Just tunjuk korang. Because Mira tak dapat all this like terraforming ke whatever semua lagi macam tu lah. So my island is still I would say still basic. Tak ada apa-apa perubahan lagi. So this is like my default island that you know I've been playing lah pada awal. Peranda main betul. Hai Mira, adakah saya lewat? Tidak Veronica, you're still early. Sorry, mana tak lepas apa-apa. Eh orang tu sama dengan Mira, cutie betul. Yes, so ni adalah like my basic island. Have not done anything yet. And I will show you my house later. So I mean outside korang boleh tengok lah. You have this rumah Mira. Okay. And then dekat tepi ni Mira just ada macam all tanam-tanam bunga lah. Nak breed diorang because I don't really have like a proper punya tempat lagi I would say. So yes.
Yeah. So, okay, jom kita pergi ke sebelah kanan dulu. So, sebelah kanan ni ada macam ramp lah tu naik atas. Ada pokok-pokok sikit. Kata-kata ni macam ada small island tau. Ni CJ. Korang boleh jual ikan dekat dia. Ayah mani. Bukan ada hero baru ke? Huh? Oh, Yoru lah. Betul-betul ada, ada. So, yeah, this is a small island. So, it's more like a garden like I want to do. So, right now ada bunga-bunga ni je lah. Okay. Alright, jom. Kita pergi lagi sambung. So, kalau ke kanan lagi ni, kita akan terus pergi ke pantai lah. So, we can go there. Okay, so ni pantai. So, memang terus sampai ke pantai lah kat sini. So, kutip-kutip barang mana-mana nampak kutip. So, ni. And then, yes. Oh, Allah. Teruknya. Oh. I need to adjust that. Yep. Sorry, but I don't know. I don't know. Wah tu, dah online dah Jamilah kita. Yes! And then, nampak ni eh? I am online. Mira, boleh tak doakan saya sebab saya jatuh daripada kat... Oh, ya ke? Semoga cepat sihat, ya? Semoga cepat sihat. Apa ni? Kamera je kena jaga elok, nanti bunga tak terkawal. Ya. Oi, jahat ada orang ni. Sekejap, saya ada member nak masuk. Kenal Brown? Why? Kita ni dulu. Oh, macam ada lagging sikit lah. Sekejap, kita hantar mesej kat Pak An. Nah, so kat sini kita ada apa nama? Kita ada apa nama ni? Lighthouse. Oh my god, teruknya. Siapa member budak? Apa kan? Of course. Okay, jap. Kita nak bagi Pak An datang. So, kita kena pergi buka kita punya island. Pak An, kau tengok stream aku kan, Pak An? Kau tunggu jap. Nak berjemaah. Nak berjemaah. Op, salah jalan. Tak nak lari kat bunga. Bunga! Okay. Jom, kita pergi buka airport kita jap. Jom, kita buka airport. Okay, jom. Sebab kawan kita nak datang island kita, so kita kena buka gate. Kau. Dodo. Mereka tengah cakap pinggan Malay. Malay. I want visitors. Roger. Okay, so dia kan kena dengan internet dulu. Pinggan patah. Tak, tapi kalau pinggang patah tu bahaya lagi tu, dia oi. Rasa tak kot. Jangan pergi hospital tu, check. Kawan Mira nama Pak An. P.E. lah. Only my best friends. Okay, gate dah buka. So, kita tunggu Pak An datang. Pak An, gate dah buka! Mira tengah cakap pilih mereka. Ya. Apa ni? Mira makan tak ice cream magnum cookies dengan cream? I mean, I do eat a lot of ice cream. I think I eat it before. Tak suka sangat. So, yes. Tunggu Pak An datang ni. Baru nak bagi meringue tu hadiah. Tapi meringue. Sehari yang saya cari dia ni. So, ni meringue. One of my villager. Belakang tu dom. Kambing. Tu kambing tu. Tubing. Tu, guys, tubing guys. Sekejap. Mana? Bagi kita bagi ke sana dulu. Ni guys. Ni kambing oleh guys. Ni kambing oleh guys, kambing kat sini. Air dia kenapa tu loading tu? Nampak sangat dia tengok stream ni. Jom, jom. Hantar message. On the way, okay, dia on the way. Kita akan tunggu dia dekat airport. Okay. Marilah kita sambut kawan kita dekat airport. Panjang betul nama orang sebagai hati. Kan? Nak bawa buah tangan. Wow. Hey, thank you for the light. Yeah, apa ni? Gerak pula aku dengan game ni. Kan? Comel kan? Nampak ni? Ni aku. This is me. I'm so cute. Okay, kita tunggu penerbangan daripada PE ni kejap. Sebab dia akan loading kan, so kita tunggu kejap. Kau siap banyak je soalan ni. Tak apa, tanya je tak apa.
Wah, pandai hitam lah datang pandai hitam tu. Oh yeah, by the way, just nak cerita korang sikit lah. So basically game ni macam like kalau korang tahu Minecraft, it's almost like Minecraft lah. Cumanya dia lagi comel. Yang ni. Hai Aci. Oh, yang dapat ni. Citrus Longhorn Beetle. Wow, Animal Crossing. Yes, Animal Crossing. Aci lama tak jumpa. Best. So tu mereng. So, yeah. Sementara tunggu pakaian kan. So ni airport. Bila kita landing masuk, ni adalah airport kita. And yes, korang. Look at my flag. Look at my beautiful flag. Bintang. Suka-suka bintang. My star god. Yes. Itu kan. And then, kat sini macam tempat entrance orang masuk. Kononnya kat sini macam ala-ala Japanese, Asian style lah katakannya lah kan. Sebab selalu orang kat sini macam letak fountain, grand-grand. Bila tak, bila simple. Cuma lah flag kan. Panjang betul nama orang jadi Super Guardian tu. Ada siapa nak jadi Super Guardian baru, nama korang boleh ada kat situ. And then, so dekat tepi ni, ni kedai baju. Ni kedai baju. Hai, Siti Nur Nadira. So, ni kedai baju. Sana. Okay. Salah. Salah tekan dulu. Thank you. Thank you for the like, Kash. Hello, guys. Okay. So, ni kedai baju. Jom kita tunjuk kejap kedai baju ni. Sebab dia tutup pukul 9. So, sementara tu kita tunjuk lah kat dalam ni eh. Hi Neil. Have fun streaming. Thank you, Acik. Tadah. Ni nampak ni. Porcupine. Sonic the Hedgehog. Tapi betina. Mana emang kalau kena rasa lah. Ya, yeah, so kat sini ada macam-macam jenis baju lah. Eh, baju apa ni? Sobelnya. Yes. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, bye-bye. Hai. Welcome to the stream. Mira pengen tengok lah Mira. Dia tengok kat Facebook. Sable so cute. Are you white? Okay, so kat sini ni rumah. Okay, so dekat Mira punya island. The first five. The first five villages is Phoebe. Phoebe dengan Dom dulu lah. So Phoebe dengan Dom adalah the first one. And after that is Philbert. And then Meringue dengan Piper. Aku cuci tengok macam Mira masanya aku belajar. Tak apa, tak apa. Sila-sila belajar. Sila belajar. Mira, beli capture card dah. Pak EAS. I actually have a capture card. Dia macam USB macam tu. So, yes. Nah, ni Phoebe. Kasihan dia. Yang ni baju Mira bagi dia ni. Saja suruh dia bagi kan. And kat sini pun ada satu lagi baju kat dia. Ya, ni lah. It's not really a cap. Dia macam like a video card. But it's HDMI to USB. So, I guna docking untuk switch pergi ke situ. So, it worked. So, yes. I dah jual main tapi nak beli balik. Balik-balik lah, nak beli balik. Yes, so ni rumah Dom kat sini. And then, kat bawah ni. Over here, pantai lah. Iklan. Tak apa, sabar. So kat sini kita ada macam lifeguard. And tempat orang-orang nak main-main dengan apa nama? Nak main-main dengan sand kan. Okay lah, bye. Oh, okay, bye-bye. Can you show later what you... Oh, can. Boleh, tak ada masalah. No worries. But I think this one pun macam I'm like apa, bersyukur because apa nama? I have the docking, so it can have a... Kami nak main dengan siapa? This game is mainly alone punya game. But you can have friends over in your ni. Apa? In your island. So, kat sini ada kedai. Ya, kedai saya kedai buruk lagi. Nampak tak tu? Sangat-sangatlah buruk. tu dia. Itu dia. Penerbangan Dodo Airlines ke Festive daripada Island Pein akan menuju. Ni PIN datang tu apa? Ya, penerbangan akan tiba dalam kawasan apa? Passenger adalah PIN arriving from PIN Island. Maknanya dia masih lagi dalam perjalanan di situ. Akan sampai dalam tidak lama lagi tentu eh. Ayolah suruhlah. Itu is smooth so far, enjoy. I've loved the game for a while. Oh ya ke? Tu dia kan? Itu dia.
Pesawat ini akan mendarat dalam masa 2 minit. Sila pastikan telinga anda sudah dipasang. Macam tu kan? Yes, Pak An sampai. Yes, Far. When corona, when no corona be like. Nice masih. Alhamdulillah sihat. Husna sihat. Wah, letup. I'm doing good. How are you? PIN. Itu kan. PIN. Hope you guys doing well. Okay, jom. Kita sambut kawan kita. Kawan kita sampai airport. Let's go. Bye, Merang. Bye, Merang. Kawan kita sampai airport. Kena sambut dia, guys. Yeah. Kau nak cakap apa tu? Apa kau nak buat? Ya, ni PIN, guys. PIN. Give me topkan dulu. It was quite top. But, I mean, it's like, and I would say it's an evergreen punya kongsi. Fasai. Ampau na lai. Yes. Wah, nampak tak? Dia ada bunyi tau guys, dengar. Dia ada isi. Nanti dia tuang. Tok. Bunyi dia, kan? Memang namanya melang, kan? Ni dapat. Ni Phoebe. Hi Phoebe. Oh, resipi. Thank you. Oh, bersepah dia bagi aku resepi. Ya Allah, ya Rabbi. Astagfirullahalazim. Lagi. Apa? Banyaknya Pak An. Oh, tak cukup. Boleh fokus pun. Waalaikumsalam, Rizman. Okay, jom kita belajar. Bamboo bench. Oh, yes. Bamboo bench. Thank you. Okay. Not everything. Apa kita belajar dulu, guys. Benda resepi boleh belajar. Bamboo lunchbox. Yes! Thank you so much. Okay. Because Mira sebenarnya nak like build like a very Asian punya island kind of thing. So, this is actually very nice. Ini terapan. Oh. Hah? Tak tahu. Okay. Peach surprise. Pepper healing wrath. Okay. Not everything. Okay. Kita belajar mana kita boleh belajar. Nanti kita jual yang lain. Sorry, Pak An. Menyelam Iron clock wood. Okay. Ada apa kau bagi? Oh, I already know. Okay. Woodland wall. Learn. I'm preparing on my online lesson for my sleep. Oh, okay. Ya ilaha illallah. Banyak lagi resepi dia bercakap. Pak An? Banyak weh. Pak An bawa. Bersip. Ya Allah, bersepah resepi. Tadi aku tengok TFT punya dan aku baca title. Oh. Tak, sebab YouTube dia lambat update. Ya, kita kena ni. Tik. Banyaknya bambu. Yes, that's what I like. Modern block table. Okay, dah tahu. So, this one kita... Ini grass standing. Pin ada sana ke? Tak ada. Dia just make a friend. Kawan sendu saya. Bamboo speaker. Yes, learn this. Okay, apa lagi? Oh, tu dia sibuk bercakap-cakap dengan tu. Ni dah. Ini belum. PE nama FB nama dia. Oh, nama PE, nama Facebook dia. Oh, itu tu. Minta maaf lah. Tu tak nak bagi tahu lah, ya. Ni dah tahu dah. So, apa lagi? Ni apa ni? Modeling clay. Slay. Steel framework. Oh, okay. Jom kita belajar. Ni dah belajar. Modeling clay kita belajar. Hey, thank you so much, Fishang, for like. Okay, what a banyak rupaan ni. Peach dah ada, slay belum ada. Let's learn. Shoulder saji. Oh yeah, by the way, my island is actually on the north punya, apa? North punya region. So that's why it's snowing right now. Tepuk-tepuk pula Pak Ali situ. Mira kalau main dengan Pink, kena ada suara baru menghiburkan saya. Ah, dia dah sini, dia takkan cakap tu. Okay. Ya. Sekejap, kita cuba cari dia kat Discord. Kalau dapat kan, jom Discord sekejap. Senang aku nak explain kat kau. Penatlah aku macam ni.
Aku dekat Dragomir, ya. Faan. Jom, jom, jom. Okay, jom. Eh, Animal Crossing. Yes, Kyven. Okay, tadi kita tengok kat sebelah sana dah kan? Okay, so sebelah sana tak ada apa-apa sangat. Oh, ya. Yeah, by the way, jom. Kita pergi sebelah sana sebab tak habis sini lagi. Sekejap, kita kena bagi tahu dia. Oh, sekejap. Eh, sorry lama tu. Eh, it's okay. No worries. Ah, ada kan senang aku ceritakan kau. Jom, jom. Aku tunjuk kau progress island aku. Macam sini, sebelah kanan dulu. Ah, sama-sama di sini. Ah, kongsi pasal ampau nak live. Sini, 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 sini. Ah, so ni kita pergi bawah ni dulu. Bawah ni. Ah, bawah ni kan side. Ah, so kalau ada siapa-siapa datang bolehlah apa? Boleh apa kan? Ah, boleh camping. Ya Allah. Ah, so ni adalah kalau sempat panas kan. Ah, boleh lepak sini. Ah, lepak, lepak, lepak. Api dulu guys. Nanti lah kalau sini ais ke. Kan. Ah, sudah. Apa tu ni ada apa kat sini ada buayan. Eh, nak lepak-lepak ke buayan. Buayan tak boleh buai. Haah, buayan tak boleh buai. Tak boleh bangun sebab time block. Jadi pula aku. Ayam. Ini ada teleskop kat sini kan, nak tengok bintang ke kan. And then, ni tak ada apa-apa sangat lagi lah. So, tapi kat belakang ni, oh, kau tolak aku. Ikan. Mancing. Tak nak, okay, bye. Belakang ni, I dah build ni, P.E.N. I dah build. I dah build. I ada lighthouse. Tengok ni, jom, jom, jom. Animal Crossing, yes, dah siap. Animal Crossing. Ni dapat tu lighthouse. Yay, dapat tak lighthouse I warna apa? Biru. My favourite colour. Nak ambil? Boleh tak ambil? Tak boleh. Okay, okay. Eh, dia tu. Kan, okay, jom. Cantik lah. Thank you, thank you. Kan, tak ada ubah apa-apa lagi. Terra skipping tak ada lagi. So, macam biarkan je dulu. Silap gila suara P.E.N. Wow. Wow. Jom, kita ke sini. So, ni snowman ni. Sian dia. Aduh, ni apa? Candu sangat ni lah. Cair lah. Betul lah, cair tu. So, dekat atas ni, yang ni sebenarnya tersalah bina tau ni. This thing. This ramp sebenarnya tersalah bina tau. Sebab it's okay lah. Because future nanti I nak. Boleh. I nak. Ada lah kan. I nak something ni kan. Ni dah correct belum? Belum. Nak correct lah ni. I tengah tunggu stream nak correct. Correct. Mampu shoot. Yep. Dua bambu shoot kan? Eh? Boleh korek tak? Boleh sikit? Boleh kan? Haa. Wuuu. Bambu shoot ambil lah. Aku tak nak bambu shoot sebenarnya. Tu kau biar kosong. Lah. Oh, tanam. Ah, okay. Sabar lah. Aku sebenarnya nak. Ya, tak baik tak aku. Haa. Tanam kan? Terima kasih. Senang lah you dapat banyak bambu. Kalau bambu. Bambu. Macam, bambu. Ini dah betul belum ni? Ah, betul belum. Eh? Belum. Semua benda aku tak buat apa-apa lagi hari ni. Tak apa. Mari aku tutup untuk kau. Okey, jom kita tanam bambu ni guys. Mana bambu tadi? Tu dia. Korek tadi tu hidung mana ada korek tadi hidung. Oh, ni rasanya another bamboo shoot juga ni. Kalau kau tolong kau kalau tanam, okay? Boleh. Mari. Ini masih lagi berpasar cream. Wow, okey. So yes, so kita tanam dekat sini lah. Boleh ni. Ni satu, ni boleh satu lah. Itu kat belakang ni pun boleh ke? Oi. Okay, now let me kutip. Let me ketuk for you. Terima kasih. Tengok kawan kita tolong kita untuk hari ni. Kalau dia kena kejar dengan Ross, I tak nak. Tak nak bertanggungjawab. Annyeong, hai Adam. Yes. Hi, I'm doing fine. Thank you. How are you, little life? Dah makan dah tadi? Duit. Mana? Aku kutip lah. Dia ambil duit aku dulu. Aku nak bayar. Aku tak bayar ni lagi. Duit. Aku teringat. I tak bayar ni lagi. I tengah bawa RAM kat belakang. Tapi kejap lagi kita tunjuk. Mira, you take care salam. I boleh derma tak? I boleh derma lah. Jom. Cuba drop. Mana? Derma kat belakang kan? Sekejap, jom. Mana tahu I boleh derma? Jom. Dekat... Oh, kat sini. Lalu sini.
sini. Jom. So kat belakang ni ada room resident house and also nanti akan ada tempat untuk ni lah aku tunjuk lagi. Jom. So by the way, ni rumah kawan you. Ha ni. Allah. Dia masuk. Ha. Pergi jumpa dia, diri tu aku tak. Ha. Ni rumah Marji, dia baru move in hari ni. And ni rumah Zal. Mazal. Wow, cantiknya rumah dia. Tengok daripada dia punya ni pun dah cantik dah. Nampak ni guys. Cantiknya kalau screenshot je ni. Ada Fuzia, apa ni? Rumah Semidai to people try it. Yang jaya fun stage. Okay. Yes. Ni rumah untuk future villager, I guess. Yes. Ni, saya tak sabar tengok dia punya interior design esok. Kan, esok. Sini, sini, sini. Okay, jom. So, ni kasi. Ni siapa nanti akan datang ni? Tak tahu lagi. I just bina dulu. Ah, ni, ni, ni kat sini. Ni, this one. This guy. So, boleh donate ke? I'm taking donation. Siapa tak sihat? Siapa-siapa yang tak sihat tu semoga cepat sembuh. Okay. Jaga diri baik-baik. Elok. Ya, okay guys. Tentang. So basically kat atas ni nanti saya tunjuk korang. Ya dah. Donate. Dah? Pergi donate. Kau donate berapa? Wow! Thank you, Ban. Banyaknya dia tolong aku. Yes, this ramp boleh siap pagi esok. Aku pula boleh tolong donate. Tu lah, aku tak tahu. Saya try tu tadi. Boleh bagi. Okay. Okay, ni apa dah? Mari. Aku nak cerita. Kat atas ni adalah tempat melepak dan ambil gambar. So kalau kat sini boleh duduk untuk tengok all the stargazing. Kalau korang pesan nampak. So kalau malam-malam ada aurora ke, ada meteor shower ke, wishing star ke, kat sini tengok. Pusing. Gunyik kaki. Tengok kaki dia orang comel. Screenshot dulu. Malam ni cloudy. Kalau chance malam datang si best. Semalam ada aurora. Sekejap kita ambil gambar dulu guys. Kita ambil gambar. And then macam ni. Atas sikit. Okay. Ambil gambar dulu. Lah macam tinggal grafik kan. Anyone yang apa ni? Anyone yang visit boleh tolong bayar rams etc. Really? Oh okay. So dekat sini I have my roses. So ni semua basic rose. So ni macam tempat apa kononnya nak camping ke apa-apa kan. Kat sini kan. Tutup. Semoga. Ni main game. Aku menang. Okay, jom. So ni kalau siapa nak tengok apa, nak teleskop tengok-tengok ke kan. Tengok apa tu? Tu kan. Tengok usah orang. Kan. So kat bawah ni. What is this? Wasp main figure. Aku saja je kat sini dulu. You buat ni eh. Siapa nama? Pilch. Roslan ni nama dia. Roslan. So dekat sini, sebab mainly dekat sini nanti kita akan just like dekor-dekor dengan bunga-bunga apa semua macam tu lagi lah. So dia akan jadi macam forest lah. Sudah. Aku tak takut tau. Biasanya. Duit. Furniture. Nanti side model. Okay, masih. Tu je takut. Ada lagi aku tak goncang habis. Pokok semua ni. So bawah ni adalah my orchard. Ni semua my orchard. Yes. Dah kutip semua buah. So dah tak berbuah lagi. Okay lah. Susun ni. Kan. So ada buah pear je kat sini. And then kat tepi ni laut lah. I tak habis dekor lagi laut ni. So maybe I just biar je kot. Ni satu ni macam tersasar ni. Kenapa ni? Apa dia? Mana? Tak boleh. Sasar daripada. Oh belakang ni. Tak apalah. Biarlah. Saya tolong. Mana buat apa? Nak alih ke belakang ke? Eh, tak lah. Okey lah. Tak. Dia ter ni.
tak. Oh, tak saya center. Okey, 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 okey. Terima kasih. Ni tolong ya. Ngasih je, ya Allah. Susah je. Ha, jom. Tunjuk korang kat sini. So, ni lah. Paling ada waterfall. Oh, is this same secret? Ah? It is cute. And then, dia macam a very relaxing game ah. Macam like ah. Satu lagi. Pak An tolong, okay, tolong. Makan dulu. Pak An tolong ni. Tolong adjust. Oh, makan cherry. Ah, ngap, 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 ngap. Eh, tak cakap cara dia makan ni, guys. Sekejap mana. Takpelah, nanti I lah. Tak perlu dia, dia betul dia sikit, sikit, sikit je. Wah, tanam. Nak keluar je lagi. Ah, okay. Ya Allah, terima kasih. Barulah. Ah, so, semua kat belakang ni adalah pokok-pokok buah yang belum berbuah lagi. Dia, ni bila berbuah ni? Esok, esok kot. Dah 3 hari ke? Haa. Sorry, 3. Yes. Eh, cantik, cantik. Kalau yeah, dia berbuah tu lagi cantik. Kan? So, ni rasa ni apalah ada lantern sikit ke sini kan? Macam, wah. Wah, cantik lah ni. Kan? Daripada letak lampus, lampus macam like, meh. So, kita tak ada lantern dekat sini. Lampus. Lampus. Oh, ni lampus. Street light. Haa. Ni garden light. Ni garden lamp. Garden lamp, yes. Allah. So kedai saya masih lagi sendu je kat sini. Ha, kedai, kedai kecil saya ni ha. Nanti dia evolve, nanti dia evolve. So lah tu. And then ni macam taman permainan, tempat orang nak exercise-exercise ke. Tapi at the same time boleh lepak kat sini. Taman eh, tun. Yang lepak-lepak kat sini kan. Yang duduk tertayar tu. Cantik lah. Cantik lah ni. Kalau you ada banyak barang mesti banyak boleh dekor. Tu nanti lah. Pani ni dah boleh buat jalan. Nanti bila dah boleh buat jalan ni saya. Yes. Oh ni I punya sister, able sister saya tengok apa ada jual hari ni. Oh. Ni ada kedai dah, baju dah baju. Makcik Rosnah dah ada dah. So kita pergi Pak Ayah masuk jap. Jom saya tunjuk korang kat dalam mari sekali. Tak ada shopping lah, shopping baju. Ha, shopping sini sini sini. Sebab tempat sejuk aku pakai macam ni, gila. Oh, like sisi cantik sebab ada lampu tu. I mean, my main theme is just ni. Hi. Dia ni still macam tak nak kawan aku lagi tu. Tak apa. Cakap dengan dia sekali, okay? Betul tu. Wah, itu kan. Apa perasaan kalau ayam mas bila orang gila bila apa? Huh? Oh, ni ke baju yang baru beli ni? Tak. That one on display for quite some time dah. So, ayam dah beli dah pun. So, tada. Pemain kan? Ya, masuk. Beli guys. Beli belanja eh, baju. Belanja, okay. Jap. Jom kita tengok apa yang kita beli ni. Jom kita masuk dalam tengok apa ada jualan hari ini. So, untuk PIN, kita nak bagi dia. Yes, yes, I know what to buy. I know what to kita buy. Kau suka warna apa? Kau suka warna apa? Biru kan? Biru boleh. Nak biru gelap, biru muda? Biru muda. Biru muda, okay. Kita ambil yang ni lah. Okay, kita beli ni, yes. Nanti beli Pak An. Kita tunggu surprise, okay? Baju ni. Wah. Dia jangan kena keluar. Jap. Nak ni nak snow cap satu. Snow cap warna apa? Biru ada. Biru dia ada. Dia matching sikit. Ada. Matching. Okey, elok solat. Warna biru punya snow cap. Let's see. I think alah dia biru gelap. Tak matching kan kalau biru gelap, matching tak? Boleh lah actually. Not that bad. Baik aku beli biru gelap je terus untuk kau. Jom kita belanja kawan kita hari ni. Kasut ada lah kasut. Kasut ke apa ke? Aku, kasut ada cantik, semua buruk. Okay, takpelah. I pakai slipper ni nampak. Sekejap, takpe. Tunggu sekejap. Tunggu! Wah, tu cantik. Okay, jom. Matching. Waalaikumsalam ini. Selamat datang. Cute lah. I'm melting. Okay, jap. Jom kita bagi baju ni ke Pak An dulu. And kita ambil baju kita. Ni garden. Bukan. Silap. Baju ni kat sini. Okay. Silap. Okay. Ni kita drop. Pakai Kimino pahal. I pakai ni. Okay, ni air punya hijau. Sekejap, yang ni air drop untuk Pak An. Ada kasut satu ni hitam, nak? Tu.
Agi ambil barang lain dekat dalam rumah. Jom. Ayah masak apa? Oh, buah. Ketuk dulu. Okay, alang-alang jomlah. Mereka tunjuk dalam rumah sekali kan. What do I have inside of my house? Ayah! So, ni adalah living room saya. Selamat datang, tuan-tuan dan puan-puan. Right, question. Need help. Hmm. Ya, tak gigi dah. Jom kita simpan barang-barang sekejap so that we can clear up some stuff. Apa ni? Ah, panda hitam. Hi, Pikapik. Welcome to the stream. Kita hari ni nak test, nak tengok everything semua ketak, delay ke, macam mana ke kan. So, I want to know about that lah. So sekarang ni kita simpan barang jap. Masa masuk jemput. Ya Allah. Wah. Okay. Ha, zombie kat belakang tu. Ha, ambil kau. Tegang sikit. Jom kita cari... apa? Cap hijau. Mereka rasa mereka ada snow cap hijau. Ada. Okay, jom kita pakai snow cap hijau kita. I'm like an elf though guys. I'm an elf. Hello. Yep. Bentar lah macam ni. Kan, formal. Ni yang Snow White punya ni kan. Dwarfs. Ni lah wajah dia. Hello Afif. Selamat datang semua orang. Sekejap, I nak simpan barang-barang. Okay, alright, settle. Apa lagi? Oh ya, yeah, by the way, jom tengok kat belakang. So, selamat datang ke my living room. So, living room. Oh, ini saya tengok guys, ada panda. Tengok ada panda kat sini guys. Ni panda. Ni panda. Cobek. Okay, jom kita ke belakang. Mention. Kenapa? Mention apa? Thank you so much for the share, Mars. So, ni adalah my room. Oh, tempat lampu. Simple. Jumat elektrik kau Ya, jumat elektrik ya. Bila kita keluar. My father kata yang Mira buat bunyi tu macam bunyi remote control. Ha, kau kan? Mana ada? So, ni my room. So, kita ada simple katil kat situ. Kita ada almari kita. Tu tempat saya duduk tu tempat baca buku. Ada yang banyak. Kita tukar ni lah. Tukar rupa. Sebenarnya bila ni kan nak buat macam mermaid tau. Tapi, mermaid punya macam very... I don't know, it's just very, it's too much, really, seriously, it's just too much, I tak tahu dia tu. Apa ni? Saya kena scam dengan thumbnail. Kenapa? Rasa dah upload lah thumbnail, apa, Animal Crossing. Dia tak upload Animal Crossing punya ni ke? Oi, Nani. Sekejap. Oh, no wonder. Sekejap. Let me go change it for a while. Alang-alang ni Alah, benda ni tak ada benda nak rush pun game ni. Benda ni, game ni simple-simple je. Kan, buat mana? Kita enjoy. Okay, sekejap. Let me change, guys. Let me change for a moment. Mana? Apa? Okay. Okay, sekejap. Let me change my... ni. Okay. Saya ingat kan dah tukar tadi. Tak tahu kenapa tak tukar. This one. Okay, this one kan. Betul. Oh my god. Okay, jom kita sambung balik. Kau tolak aku. Jom! Ayo. Okay, jom. Ayo, thank you so much for all the shares. Walaupun ni. Okay, jom. Seterusnya. Dapur. Bawa dia. Tempat yang paling aku suka lah. Kalau pergi rumah Mira ni, tempat paling aku suka. Okay. Semua tu. Yeah, it's for single house mah. So, yes. Selamat datang ke dapur. And, nak. Kita jumpa panaskan sup. Tak lah. Nak masak telur boleh tak? Masak telur goreng. Jemput. Jemput makan. Telur dadah. Jadi ni kenapa tak kemas lagi ni? Nak minta nak
Nak air tolong basuh ke? Sink tak ada lagi. Sink tak ada lagi dah basuh. Okay, logik di situ. Okay, logik je di situ. Tak ada sink lagi. Tapi, tak ada kabinet lagi. Tak ada kabinet eh. Kabinet pun tak ada lagi ni ha. Jahoy. Dah buat apa kau pasang ni ha? Kiki mambo. Yes, kita kat dapur. Kita kena dapur kena mambo-mambo. Your room so nice. Thank you. Jom. Wah, cantik lah tu. Ha, tu je lah. Buat sementara waktu yang ada untuk rumah. Loan pun tak habis bayar lagi. Eh, Pak An ada. Zarion. Yes, Pak An ada. Sampai pon. WJC Zarion. Marilah kita keluar. Sampai on dulu. Sampai on dulu. Panggil dia sampai on. Ah, sampai on. Ah, sebab dia Zarek on kan. So, sampai on. Datang. So, yeah. Basically, that's my island lah. Yang buat masa antara waktu ni. Yeah. Hi, Nat. Gegar. Kau nak gegar apa? Ya Allah, kau. Dia gegar pokok kelapa dulu, guys. Sekejap. Kita nak gali-gali lo bang, gali lo bang. Hilok kelapa dia. Ambil lah. Tumbuh juga nanti. Kenapa nak kaya bang? Kenapa nak kaya bang? Katuk. Oh, nak mengetuk eh? Ya. Oh, dah kutip ke? Eh, tak kutip apa lagi? Okay, mungkin sebab you ada hari ni. Oh, really? Is it? Cuba try. Cuba I pula try. Mana you? Oh, bro. Sebab I tak kutip apa lagi hari ni. Oh, maybe sebab apa dia. Welcome back. Say. Game ni macam Power Town Simulator, Kimi. Eh, tadi... Mereng. Mereng. Kita dia cakap hai dia. Mereng. Wah, seronoknya dia ambil kau. Love-love apa semua bagai keluar, ya? Shortcake. Ni dia punya catchphrase shortcake. Shortcake. Ya, ni Sparky, eh. Sparky. Phoebe Sparky. You a fan of Snow Sparky? Oh yeah, of course. Okay, welcome back. Yeah. Siapa Adam? Prince Adam. Huh? What is the local? You win the shot anyway. Yep, it's Peaches. Don't forget to buy a few. No Peaches. Okay. Local punya food. Dia tanya soalan. Bateri tak pernah penuh ni. Sabar je lah. Sabarlah je. So itulah dia my town. My island lah basically, my island. So My town. My town. Itulah nanti maybe fence ni kan, gate ni nanti nak tukar pada bamboo punya gate. So I akan jadi macam feel replace dengan bamboo lah. I tak tahu ada bamboo fence ke tak. Ada Ada kot. Mungkin lah kot. Oh, tak ketuk lagi hari ni. Allah, terima kasih. Datang-datang tolong mengetuk je. Tolong-tolong mengetuk ha. My most challenge. Kita kena bantu member. Oh Allah, terima kasih. Tok. Kan? Ada yang bambu ni eh. Apa dia? Cuma dekat dalam yang tu tak ada yang bambu. Apa? Ada. DIY ke? Tak, dia kan bambu dia ada dua jenis. Dia ada bambu biasa dengan yang bambu shoot. Bambu shoot punya resepi? Tak, dia bambu jenis yang muda. Oh, tak tahu. Dia ada dua jenis. Satu bambu yang biasa. Oh, yang kecil muda. Tu. Yang baru nak tumbuh. Bukan. Jenis muda. Tak, dia bambu tu ada dua jenis. Oh, aku tak tahu yang tu. Rasanya ada ke? Cuba tengok dalam you punya tu ada tak? Kat mana? Inventory, tak ada. Oh, bamboo shoot? Tak, bamboo shoot yang... kita korek tu. Lepas tu, bamboo tu sendiri ada lagi satu jenis. Dia aku tahu. Bamboo biasa dengan bamboo... yang bamboo kot. Tak tahu. Waalaikumsalam. Tak tahu. Apa ni? Set the switch. Dia boleh main tapi tak nak main. Orang sebelah tu. Oh ni Fieber. Jom kita jumpa Fieber sekejap. Assalamualaikum. Jom kita jumpa Fieber. Fieber demam hari ni guys. Dia demam. Sian dia. Oh dah baik lah. Hey. You dah bagi dia ni ke? You dah bagi dia mention dah? Haa. Baiknya mak.
Apa je ni? Kita so many guests today. I got crumbs everywhere and they're gonna mess up my sorting system. Kau tidur kat tempat dia. Ya Allah. Ni filter. Patutnya dia ni, kita kena social distancing kan dia. Kenapa kita pergi rumah dia? Tahu kita dah. Corona eh. Cakap eh. Ni lah rumah Mai kan yang I ada hosting seorang tu. Rumah dia sini lah. Oh ya ke? Sendu. Tu I cakap. Kalau nanti you nak pindahkan dia. Nanti bagi tak lah. Okay. Cakap. Dia pun jauh. Kenapa tu you dia? You were a spy or something. But what would you be spying on? I didn't know. Astaga, abang Pak An kenapa tidur pada setiap katil dia jumpa. Dia memang, dia jumpa katil dia baring. Nampak tu? Dia tidur katil dia baring. Haa, mampus. Kau tahu apa? Sangkut. I hate white charger. Kenapa? Dodo code. Ah, Dodo code. Oh, I tak pernah buka lagi my Dodo code lagi. Strawberry cupcake. Ni. Ni barang-barang dia ni. Itu je kamu je ni. Benda lah. Ya je. Apa? Oh, dia tidur dalam game je. Relax dia tak suka tidur. Kimi cakap. Mana Kimi ni? Tahu-tahu. Ah, ni dong. Ni kambing golek guys. Nak namakan dia kambing golek lah. Kambing. Macam ni? Ni. Macam ni. I dulu ada yang warna purple lah. Oh. Ha. Hai, Khadijah. Tak buat borak tu. Apa nama dia? Dom. Dom. Ha. Aku panggil dia kambing golek lah. Guys, screenshot ni. Kambing. Sini lah. Posing kat depan ni boleh tak? Boleh, boleh, boleh. Jom aku. Sekejap, aku nak tinggalkan note. Tinggal nota lagi. What's the Dodo code? How to check my Dodo code? Oh, you can make up to 2 posts. Okay, boleh. I don't know where to check my Dodo code to be honest. Dodo code, kalau you buka guna Dodo code tu kan ada 2 cara notes. Nak buka kan, bagi tahu you hari tu. Oh, yeah, yeah. At the airport. Kita buka best friends only. Best friends only kan? Yeah. Maybe next time. Shortcake pula. Because the name is strawberry cupcake. And then like meringue is loves it. I'm gonna call you shortcake. I'm gonna call you shortcake, okay? I'm gonna call you shortcake. Miss Mira baru. Shortcake. Yes. Hi shortcake. Yeah. Siapa? Hi Gayung. Kena menulis ni. Kena conteng lagi. Takpelah. Biarlah Pak An menulis kat situ guys. Sementara tu. Oh yeah, just nak let you guys know. Dekat sini, macam ni, yang pokok korang nampak ni, ni pokok duit tau. So, I actually tanam duit dan dia tumbuh duit. Welcome back, Yamas. Yes. So, I sebenarnya hari ni tak buat apa-apa sangat lagi for all of my stuff. So, nanti lagi goncang-goncang pokok. And, lepas tu nak pergi, apa, ketuk-ketuk pokok sikit. Allah, fail. Oh, no. Damn it, I feel. That was so bad. Yes. So, itulah dia. I mean, I don't know. Do you guys actually like if I were to stream this kind of game? Mana lama-lama tu pergi? Oh, situ. Mana ni? Tak dapat. Oh, no. Kenapa aku macam so bad hari ni? Oh, ya. Yeah. Speaking of which, I nak letak lantern kat sini. Tapi dah simpan dalam ni. Takpelah nanti kita letak ni. Welcome back. Kita relax sebenarnya. Susahnya nak menulis sebenarnya. Dapat. Yes. It's really enjoy you know. Good to know. Oh ya, ni bunga warna lain ni. So basic colour dia merah, kuning dengan putih. Lepas tu nanti dapat pink. So you can breed all the flowers ni lah. Macam yang ni biru punya, pink punya. Ni semua colour-colour lain lah. So yeah. Dan ada pumpkin. Kami tak harvest lagi. Nak buat pumpkin punya, apa nama? Pumpkin farm tapi tak tahu lagi kat mana. Kisah tak dah tak boleh lah. Okay, I rasa inilah tiba masa untuk you pergi tempat I pula. Okay, jap. Let me go see what pin right. Apa you, tu? You will be disappointed. Pee in. Worse year again. Yes, I know. Oh yeah, by the way ni.
Everyone, on January 28th, we'll be saying happy birthday to Margie! So, prep those party hit, party hit, party hats and get into celebratory, yes. Apa bila? 28 ni, 28 ni, birthday Margie. Nanti kita, nanti ada tanggal buat, kita sambut sekali kat rumah dia. Yes, very relaxing game. Yes. Jom, sila-sila pergi, pergi, pergi. I'm going back to my house, peaceful. Okay. Habis dah dulu akan tengok island aku yang bersepah. Yang takut yang take time nak mengemas ni. Tak apa, layankan saja. Sementara depan tu kita pergi goncang-goncang pokok je. Sebab tak ambil goncang pokok lagi ni. Okay, I dah goncangkan satu kan. Lepas tu keluar yang apa. Dah keluar satu kan. Rasanya tak lagi dah tu. Walk semua tak keluar lagi. Oh, you nak walk ke? Of course. Bye, Pin. Pergi balik rumah. Safe travel. Saya buka wifi sekejap. Okay. Apa ni? Best luck by chatting board. Kau tunggu food panda. Oh, pokok jadi mangsa, guys. I will show you guys what it means to goncang-goncang pokok. Like, to those of you yang main Animal Crossing, you guys would know about it. So, jom kita naik atas ni. Yang ni semua dah goncang tadi kan? So, naik atas. Okay, jom. Kita kena naik atas. Okay, atas atas tu ada all the barang-barang yang tak kutip lagi. Ni fosil. Fosil ni kita kutip-kutip. Derma kat museum, kan? Allah, salah. Okay. Ada lagi ke apa-apa kat atas ni? Sebab atas ni memang clear sebab nanti Mira nak apa? Mira nak taraf bukit ni. Nanti buat residence punya rumah. Oh, I tahu. Apa? Saya nak tambah tempat you, saya nak bagi fosil. Fosil, okay. Next clip fosil lah, fosil je eh. Boleh. Datang balik, saya datang balik tempat you. Datang balik guys, dia datang balik. Datang balik je, kau jangan kacau. Tak, sila datang. Apa ni? Tapi aku dah layan mana mas. Yang you dah ada tu jual je. Oh, macam tu eh. Dapat duit? Of course, saya baik dah. Ni dapat duit lagi, dapat duit. Pak An kata dia habis goncang, sebenarnya banyak lagi tak goncang ni. Maksud, I dah habis goncang untuk dapatkan tu je, apa, the daily. Duit dapat lagi tadi? Ha, dapat lagi duit ni? Duit, apa? Daily ni. Apa? Barang. Oh, dari barang. Haa. Ni lagi duit guys, nampak dah? Duit, dapat duit daripada pokok guys. Oh, tengok. Duit lagi. Ya Allahu ya Rabbi. Ngasihlah banyaknya duit. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Okay. Sorry. Yeay, dapat tangkap watch. Kenapa pokok jatuh? Itu kan duit kan datang pada pokok. I dapat lagi item lah. Lagi? Haa, kotatsu. What is this? Kotatsu bukan yang Japanese punya yang pemanas ke? Oh, bukan. Tempat duduk ni. Tempat duduk kat atas lantai. Warna biru pula tu. Yeay! Dia nak buat bambu-bambu sesuai lah letak kotatsu. Kan! Okay, jom. Oh, ada bug. I want that bug. Tapi bug tu dia kena pelan-pelan pergi. Okay, kita kena pelan-pelan pergi kat dia. Okay, jom. Dapat. Tu dia. Kotak su. tu dia. Okay. Itu kita dapat. Marilah kita. Yeah, fosil. So, belakang ni tak ada apa-apa dah. Ada pun. Ada fosil lagi. By the way, say hi to your mom. I miss her. Okay, tak ada apa-apa dah kat sini. Settle. Kotak su. What? Apa benda korang cakap ni? Apa ni? Animal Crossing proves everyone money is come from cheat. Well, true. Alright. Okay, there we go. Kalau budak korang dengar bunyi jam tu, maksudnya dah pukul 9, ya guys. Money. Kenapa?
Money come from trees, guys. Money comes from trees. Okay. So I learned the trick from nak apa nak angkat wasp tu kan from apa? From orang actually. So dia kata duduk depan senang untuk you apa nama? Senang untuk you jangan ternilah. Allah salah. Jap. It's the wrong thing. I was saying it's related to real life ke? Yes, it's related to real time. Animal Crossing is related to real time. Ya, musim-musim lah. Ah, musim-musim semua pun ikut sama juga. Ikut ni. Ya, kita ketuk batu, guys. Give me all the stuff. Yes. So, batu ni pun ada keluarkan duit. So, that's a fun part. Apa ni? Dari macam... Yes. It's not really susah lah. So, you do it like on a daily basis kind of thing. When you play Animal Crossing, unless you nak main apa time travel lah. Time traveling, you akan ni lah. You banyak tukar masa. But for me, I rather enjoy it secara apa? Normal? Berhemah. Normal eh. Tu dia. Rumah baru. Okay, takap. Welcome back now. Yes, game ni kena bayar. Korang kena belilah game ni, exactly. You need to buy the game. Do it! Terus, buat PSA sikit, Nox. Apa dia? Buat PSA. PSA? Oh, kau terbang ke? Tak. Buat PSA. Oh, okay guys. Ingat ya, kita dalam musim-musim COVID ni, kalau boleh. Janganlah kita keluar tak tentu pasal ya. Mengadakan nak keluar pergi ke mana-mana. Duduk di rumah. Betul. Apa jadi memilih kan? Just stay at home. Gitu. Berapa ringgit? Game ni about apa? A few hundred kan. 100 lebih. Satu lebih. This game is 100 plus. Dah, tak pergi fikir. Okay, nak pergi pakai net kita balik. Drop lagi, mengasih. Okay, let's come to your place, sekejap eh. Oh, alhamdulillah, terkejut aku. Okay, banyak lagi. Yes, satu lebih. Game ni satu lebih. I mean, I would say it's worth it because you're gonna be playing it for like, lama gila. It's not just like macam sekali dua macam tu. Oh, dapat tangkap. Lebih baik aku beli baju aku je. I mean, if you guys dah bekerja apa semua ke ataupun nak minta birthday present ke katakan kan, eh, nak something mahal sikit. Ni something lah. Tak dapat. Okay guys, I am terrible at this. Yes. That's why I dreaming to play this game. I dream of myself owning a Switch as well. But you know, after lama-lama simpan and stuff like that, dapat lah. You know, achievement unlock. Orang kata. Okay, dah ayam lagi assess fossil. So, ni museum. Let me come to your place and bring all the fossils in the world. Oh, okay. Kalau cerita kita tukar paan lah. Kita assess semua fossil. I need some rest now. Okay. No worries, Adam. Selamat berehat. Mana-mana yang tak sihat tu, jangan lupa pergi check ke doktor, okay? Dan update lah doktor-doktor korang tu juga. Ni kedai, ay. Kedai sendu. Kalau pergi tempat yang disiapkan COVID dan korang ada kat situ, call ya, jangan pergi dekat doktor. Call doktor, okay? Betul.
jangan pergi ke tempatnya. Betul. Jangan keluar sebab korang tak tahu korang ada ke tak. Jadi korang kena duduk diam kat rumah. Betul. Wanna visit someone via online play. Jual ni. Apa lagi nak jual? Jual ni. Yes. Dah kot. Okay. Aki, hi. Apa dapat? For a friend. Okay. Number one, me. Yeah, DRS. Me, one, Mira. Number one, DRS. Nampaklah. Ada juga begitu 6 bulan sekali. Ha, apa tu? The time I can buy the Switch lah keluar game ni. Rasa nak beli ni. Oh, ya ke? Ha, tu dia. Penerbangan pesawat Dodo 2224. Penerbangan daripada P.E.N. Island. Penerbangan daripada P.E.N. Island akan tiba dalam masa 3 minit. Macam tu eh. Ya, itu dia. Ice of Kingdom. Ice of Kingdom. Aduh, sikit. Yes. Ting. Okay, kita tengok. Okay. Penerbangan kita akan mendarat sebentar lagi ke Festive Island. Oh, nama island ni is actually Festive tau. Untuk petang korang lah. My island name is actually Festive. Sekejap. Bila pan sampai, kita kena sini tau. Tunggu. Okay. Selamat datang tuan-tuan dan puan-puan ke lapangan terbang Festive. Penumpang kita, P.E.N. Betul eh. Naik private jet. Kan, naik private jet tau. Letuk. Yes. Oh, P.E.N. Macam tu kan. Tengah makan. Makan apa, Ki? Ya, tu dia. Mari. Sahabat! Hai sahabat. Hai. Eh, nampaknya anda kena jom lah kita cari space, cari space. Oh, cari space. Ha, depan museum boleh. Depan museum ada banyak ruang tuan. Okay. Ah, tu dia nak drop fosil cepat. Mana yang tak ni, you ni je lah. Berapa? Tak tahu, jual je lah. Ah, kalau mana yang dah tu, jual je. Oh, kau. Kita kutip tengkorak guys. Kutip tengkorak. Alright then. Yay! Congratulations to you Asfar. Dah penuh ke? Oh satu lagi. Okay. Aku masuk dalam jam. Sup daging and budu. Wih. Baru makan sup daging tengah hari tadi. Ni berohan tu guys. Nah, welcome to Festive Museum. Nah, saya nak assess fosil, cik. Nak suap. Ngasih Aki. Okay. Kita assess fosil dulu guys. Nganga. Okay, jom kita donate. Tak boleh donate. Astaga, donate. Sebab dia kata ada visitor. Okay, aku lalu. Aida letak semua barang pun. Thank you, okay. Hafiz Norman. Thank you for the 50 stars. Sekiranya, saya akan nantikan kedatangan you kat belahan lah. Baiklah, tuan. So, saya pulang semula. Baik. Saya dah drop kat luar tu. Okay. So, thank get you. Get out. Let me get out of your place. Let me get out of your place. Okay, tumpah yang keluar. So, ini ialah museum ya, guys. Museum kita. Museum. Nanti kita tour museum. Tapi museum ni tak komplit banyak lagi. Baru lagi kan. Baru, thank you so much Hafiz for all the shares. Thank you. Apa ni?
apa ni? Ayam anak Aki rupanya. Macam tu pula eh. Okay, kita tunggu Pak An. Sebentar lagi dia akan ni. Tak dengan berhantu dengan tangan dia. Berduyun-duyun. Dari luar. Tak apa, tak apa, tak apa. Ah, tu dia. Looks like someone's leaving. Then. Bye, Pin. Safe travel. Saya kau terbang tu. Okay, jom. Saving. So, kita apa-apa jualan, kita kalau boleh nak settlekan sebelum pukul 10. So, hey, Wuzi, thank you so much. Okay, jom, jom, jom. Kita donate, kita donate. Make donation. Main je layan. Oh, okay, okay. Ada banyak benda kita boleh bagi eh. Okay, bagi. Macam-macam. Meriah. Ah, meriah boleh bagi ni. Betul, meriah juga boleh jual. Yes. Ah, tu dia. I'm fine. Oi, kelapa. Oi, kenapa? Okay, jom. Sambung lagi. Buat Treasure Island ke? No, not really Treasure Island. I don't know. I guess. I don't know. I want to do like a... It sounds weird though, but it's like, you know, Asian Island. Kenapa lu? Ni, ni, ni. So, macam game ni is very chill lah. So, you guys like develop and progress with all the things that you guys ada, you know. Betul. Walaupun kadang-kadang rasa macam tak sabar kan. Macam cepatlah esok macam tu kan. But as we go on with our lives, game ni akan go on juga. So, betul. Korang tunggu je hari tu. Yes, thank you. I need all the goals to pay off my loan. Aku nak bayar loan aku. Apa ni eh? Kelapa lu. Tak nak, apa ni? Tak nak main kepala suruh kelapa lol. Aki nak tanya kalau orang time out tu dia macam. Yes! Kalau time out tak dapat chat. Ya Allah, bersepah kau weh. Banyaknya. Banyaknya guys. Tengok ni, ni tengkorak-tengkorak yang ada. Seram aku tengok banyak tengkorak sini. Macam graveyard aku rasa sekarang ni. Time out usually take 300 minutes. 300 seconds, sorry. 300 minutes pula. Ah, kena denda. Yes. Okay, settle. Jom. Masuk balik, kita hantar donation. Hai, baru makan burger. Ui, sedapnya burger. Oh my god. PKP, cepatlah aku nak burger aku. Aku nak Maggie aku sebenarnya. Yelah, kena denda lah kalau... Kalau tak jaga... Apa? Tak jaga perangai, kena time out. Di mana saja kita berada, ya anak-anak muda, anda semua perlu jaga adab. Faham? Ya, Aki, kenapa? Aki suka tak pergi set. Banyaknya, Aki. Aki beli apa-apa, Aki. Banyak. Ya, online tu. Ya betul, Ace Asfa. Ace Asfa sangat aktif ya kalau dia mengata apa dia aktif moderator kat China Panda. Siapa je buat perangai? Want to sell? Bye. I'm offering you all of this. I'm offering you my life. You know what? I actually have a dream. Kalau satu hari lah, if I can actually own my own island. And I'll be exactly like this. Betul-betul. Yeah. Siang hari Ace lecturer. Kan? Malam pun dia jadi ni. Cik.
Yes, simple to see. Bang! Bang hammer! Boom! Okay, saya dah buka lah. Okay. Be coming after this, I need to go simpan-simpan barang and I nak kena masukkan duit dalam bank. Jangan main-main eh, ada bank kat sini. Internet access pun ada. Malam is make memory. Ni terminal ATM kita guys. ATM kita. Okay, jom kita deposit. Deposit duit. Kita nak bagi sebanyak 100 ribu. Eh tak. Kita nak bagi 140 ribu lah guys. Yelah. Okay. So, mana perlukan lagi 200 ribu nak bayar loan. Sekejap kita cari shopping ni ada apa je? Lupa. Mana ada? I baik lah. Yes, Anna baik. Tak apa. Saya faham. Anna memang baik. No, tak boleh. Tak apalah. Tak ada apa-apa yang nice. Apa ni? Jadual aku main game League. Belajar aku start kali Jumaat Sabtu. Start 3 ke 4. Sebenarnya kan. Oh, okay. Nasib baik Isra masuk voice. Ah, baik dia perkenalkan yang sebelah kanan, sebelah kiri ni adalah Tom Nook. Dialah yang bawa kita ke island ni. Dan di sebelah kanan ni ada Isabel. Dia banyak tolong Isabella. Tengok kau. Ni Piper guys, ni Piper. Jumpa ada Piper kat dapat you. Dia ostrich. Kan? Piper ostrich kat kan? I think so. Piper dengan Phoebe geng lah. Itu Piper ni gaduh dua dengan Filbert dengan Meringue. Dia gaduh apa? Dia tak rasa saya Piper snooty. Sekejap saya tengok Piper punya perangai. Okay. Piper Isabella. Isabel. I-S-A-B-E-L-L-E. Isabel nama dia. Yes. Okay, jom kita simpan barang-barang. Dia punya apa? Oh, dia Peppy. Dia kadu dengan Filbert eh. Filbert dengan Meringue tu. Sebab Filbert trait dia lazy. That is true. Dia kan Peppy. Dia kan orang yang, you know, ceria. Bukan ceria, apa? Aktif. Wah, nice. Nanti kita boleh duduk atas lantai, guys. Kan, kat sini nanti kita boleh duduk atas lantai. Tu lah, kita borak. Conceng. Isabel. Yes, Isabel. Tak nak. Kita nak ni. Siang. Okay, tak apa. Nanti kita settlekan yang tu. Jom kita pergi ke tempat rumah Pak An guys. Kita pergi island touring. They are always excited to see the player. Yeah. Oh, mak kau tutup lampu. They have short attention spans and wild imagination. Happy. Si short lagi apa ni? Jom kita tukar baju sebab kita tak pakai sini guys. So, kita kena surprise Pak An dengan pemakaian yang baru. Okay. Pakai apa lah? Apa lagi yang Pak An tak tengok? Oh, Pak An tak tengok. Pak An tak tengok ni lagi. Okay. Jom kita pakai ni. Dah kot. Dah. Jom kita tukar baju. Mira malas. Malas nak set apa? Nak set wand tu lagi sebab nak kena bawa wand tu everywhere. Pemalas lah aku sebenarnya. Suka tukar-tukar baju kan. Kalau suka tukar-tukar baju, kau sedap pakai wand. Tak. Buat tu cute guys. Yeah guys. Oh, siap-siap. Apa? Kita ke depan sikit. And then tu dia kata hi. Okay. Thank you for watching the stream. Tiba. Thank you for watching the stream everyone. Yes, I'm so excited to have you guys here. Kedai semua tutup tu pasal-pasal pagi. Tak apa, Maggie pun okay. And of course, I'm happy that you guys are here. Aduh. Thank you
you so much, Is, for the 20 stars. Thank you. Salam. Hai, Kure. Hai, Maisara. Salam. Hai, Remy. Jom, kita lagi. Eh, jap. Sebelum tepaan, aku nak ketuk. Nak ketuk batu jap, ya. Ha, kita kena ketuk batu dulu. Mana tahu dapat jumpa apa? Batu duit. Oh, jauhnya. Jap. Dia kena ikut trik dia tu. Ha, baru jadi. Kalau tak, nanti susah. Jauh benarnya tutupnya tu, ha. Tak. Ha, betul. Okey. Oh, ni batu. Okey. Give me gold. Cari gold, boleh jual gold juga, guys. Tak ada gold, tak apalah. Mira korek dosa siapa? Korek dosa, eh. Ah, ni kita tengah kambus dosa panda. Ah, ni kita kambus dosa perinci. Dosa lah. Dosa kau. Okay, jom kita pergi ke sini pula. Okay, satu di sini. Mana? Satu di sini. Satu lagi di sini. Salah, tak nak. Buat bawah lah, buat bawah. Okay, settle. Oh, kau. Keluar lipan. Mati kau lipan. Mira game ni apa? Nama game ni Animal Crossing. Haa, ni kaki ni tanam dosa. Sesiapa yang rasa dia berdosa hari ni. Tu rasa tak tanam dosa yang kedua orang tu. Ni dosa orang ketiga. Dosa pandai paling banyak sebab cara banyak. Itulah kita kena tanam dosa pandai lagi depan ni, guys, eh. Tapi sebelum tu, I nak kena pergi baiki I punya shovel ni. Waalaikumsalam, Haris. Okay, jom. Dosa nanti dah yang wak. Okay, jap. Kita pergi cari the customization punya barang. Ha, ni dia. Okay, jom kita pergi customize. Ini adalah working in band saya buat sementara waktu. Customize. Ya, yes, kita nak customize ni. Saya suka warna biru. So, kita customize warna biru. Yes. Angkau. Masukkan aku ni dulu. Apa ni? Okay, jom. Kita continue untuk alang-alang kat dekat rumah ni, simpan barang. So game ni is basically kalau macam korang jenis yang suka main apa? Minecraft, you know, something that orang kata apa macam mana? Macam mana? Jenis yang suka membina-membina design. Mira rasa siapa lagi lah buat panda, pranky or fluffy? Tiga-tiga lah awak. Tapi kalau paling yang menggila, kata fluffy lah. Ini satu. Sini satu. Sini satu. Yeah, settle. Sini tak nak lagi lah. Okay, jom. Ah, duit! Ah, ketuk lagi. Yeah, tu dia duit. Duit. Yes, okay, jom. Jom, kita tanam dosa panda yang kedua. Tanam dosa panda yang ketiga. Tanam dosa panda yang suka mencarut. Dan tanam dosa panda yang suka mencarut lagi. Okay, tu dia. Fluffy 5 watak. Yeah, I mean, I would say Fluffy is an entertainer lah. Sebab dia memang very, orang kata apa? Dia pandai entertain orang. Jom kita ketuk-ketuk. Ini kita ketuk tadi, guys. Saya tak ingat kita ketuk ke tak. Oh, belum. Okay. Nanti dah yang.
Dia ada Fluffy, Jamal, Jemah, dengan Ulala. Lepas tu rasa ada dua tak baru lagi kan? Nanti lah yang tu. Yelah yang baru-baru ni. Kutip. Ini semua barang-barang untuk guna untuk crafting, guys. Sangat-sangat penting ya. Sekejap nak tanya. Yang duit bila ketuk batu tu kan? Dia ada berapa banyak batu yang boleh dapat? Satu batu sehari. Satu batu sehari eh? Okey, dah settle. Okey, jom kita pergi balik rumah, simpan barang. Dan kita pergi rumah Pak Ad. Island Pak Ad, to be honest. Kesian dah tidak kena beli kambing dengan Ryan. Kaki buli diorang tu. Is. Apa nak jadi ni? Kenapa diorang buli Aunty Dayang? Okay, bottom storage. Bottom storage. Settle. Jom. Kita pergi. Jom kita pergi ke mana? Kita pergi ke Pein Island. Yang tengah renovate. Okay, jom. Dalam renovation lagi ya. Okay, jom kita masuk ke airport. Tapi Pak I ain't close to Richie. Oh, pula Fluffy punya suara memang high pitch gila tu. That is crazy. Macam nak cuba. Pakcik Dodo. Pakcik Dodo. Actually, I want to travel. Yes sir, yes. Aku nak work to bully software. Saya nak pergi Pein Island. Online je, online. Memang satu siapa yang lagi gila. Lagi gila, I would say Ulala lah. So, guys, Dodo tu. Dekat. Saving, do not touch. Yes, kita nak pergi ke Pein. Wait, mak orang kan nak orang? Masa aku marah. Dia marah. Oh, setu. Lol. Allah Akbar. Okay. Hai. Tak tahulah siapa terbang tu, ha? Jom. Kita naik terbang, guys. Let's go. Macam Harugaya kot. Nah tu? My pilot. Sayap dia tu geram. Yeah. Dodo yang tak boleh terbang. Tuan. Green tu. Lepas tu dia buat Dodo Airline. Comel Dodo. That's a very nice idea. Dia buat Dodo Island. Ya, yeah, selamat datang tuan-tuan dan kumpulan. Ke lapangan terbang Pein. Mira Mini Love. Mira suka Jemah ke Ulala? Jemah. Ya, yeah, selamat datang tuan-tuan. Okay, selamat sampai. Kita selamat sampai ke Pein Island ya, Pein Island. Tuannya adalah Pein. Mana aku tahu. Loading tak? Oh, dekat belahan ni. Hello, hey Nick. Selamat datang tuan-tuan dan puan-puan ke Island Pein. Wah, nampak ni. Geram apa benda ni. Mira kat sini tu kena ambil. Oh, tak adalah. Itu semua konten-konten belaka. Mana Pan? Kenapa dia tak sambut? Aku kat ni, garden lagi. Sekejap. Nak ambil air. Kucing Mira hampir minum air Mira. Mari. Giselle. Apa khabar? I'm Count Zeldu. Jadi gelap. Yeah, jom. Gimana ni? Kalau tu mana? Masuk ni lah. Okay, marilah. Yang kecil. Ada tempat duduk. Duduklah. Duduk!
Saya sikit. Saya duduk weh. Kurang ajar. Oh, seorang je kurang ajar. Dia tak nak bagi duduk dua orang. Tu ya. Tinggal dia. Tu je kot. Sudah lah move on lah. Eh, ayam! Tu? Beli saya ayam. Nama dia Ava. Ava Kedavra. What's the latest? Dia dah kenal kau dah rasanya kan? Ya kot. Aku tak ingat dulu aku jumpa ayam ni. Ayam mas. Weh, buat lagi tu ayam mas tau. Ayam mas buat apa kat sini ayam mas? Ayam buat apa kat sini? Ayam. Ya Allah, kenapa nak cakap aku ayam? Pengajar ayam. Ayam benci kau. Wah, nampak tak apa ayam punya bunga-bunga. Wow. Ya, aku lah. Bunga raya. Mana? Bunga raya. Mana? Sini nak datang ni. Sorry guys, kiri. Penuh bunga-bunga. Dia susun elok eh. Pink. Warna-warna purple kan. Pink paling banyak kan. Pink banyak gila. Pasal apa pink? Obsesif. Mana? Dia ke atas ni lah. Nak atas ni. Ni atas je. Kau ngajar. Kau bayar aku jauh-jauh sini ke suruh aku naik? Wah, nampak ni ram je guys. Wow. Oh, tempat dinosaur guys. Dinosaur. Tengok sikit dinosaur ni. Dinosaur apa ni weh? Ni Diplo apa benda tu. Okay. Oh, jemput naik. Hai. Cuma makan dia. Hai. Chrissy nama dia. Thanks. Hai Chrissy. Ini kan bunyi dia. Tu dia. Wah, ni tu. Dia tak masuk dalam rumah. Kalau dia masuk dalam rumah, rumah dia pink. Saya suka rumah dia. Pink. Ini rumah siapa ni? Rumah Samin On? So. Oh, Hare? Hare betul dia ni eh? Apa? Sama geng dengan Chrissy dia punya tu. Ya, sabar. Bawa masuk ni. Nama dia Hare guys. Hare. Very hari. Wow, very ui. Aku bijak air. Lah, tak enak dia punya ni. Dia punya tu. Oh, mago. My name is Ohare, Ohana. Ohana tu bukan dia punya tu tau, catchphrase. Ai tukar jadi Ohana. Ohana pula. Apa ni? Hello Nana. Piin kata sudikah kamu never 21. What? Nani? Never 21. I'm malas. Malas look. Malas look your friend. But dia pink in colour. Ada warna purple actually kan. Dia tu rare kan? Ni. Oh. Yelah. Sekejap ni. Aku nak masuk. Kau masuk. Haa, jom. Assalamualaikum. Mari kau masuk. Let me. Okay. Oh, Nana. Oh Nana, what's your name? Oh Nana, what's your name? Apa ni? Mana my friend? Ni? Tengok ada penguin ni, Malal! Malal! Comel dia rumah dia. I like this house. Hi penguin! Tapi dia pakai rotan. Nak berak sini lah. Coba. Oh, dia flash dulu. Cantik kan dia punya ni. Cantik tu. Rata-rata ni. Oh, dia barang dia semua rotan. Itulah tu. Allah. Adan muka kau. Enggak dia. Tengok dia punya tu. Dia punya tu automatic ke? Wow. Letup. Automatic. Aku nak mandi lah sekejap. Mandi. Jauhlah tak boleh pergi. Boleh, bye. Tak nak mandi lah. Malu-malu tengok malu-malu musim tu. Bukan kau ada satu villager warna purple tu ke? Villager warna purple tak ada sebenarnya. Oh, tak ada eh. Yang purple tu yang Frigga tu. Tapi I dah halau dia. Oh, lol. Main dengan siapa tu? Main dengan my friend. Ni island dia. This is his island over here ni.
belah sini lah. I tak boleh lagi belah kanan ni. Jom kita lari ke belakang sekejap. Dah Amira subcamp. Eh, sekejap. Mana kau? Ini kat tempat I ni ya. Hah? Oh, sekejap ada orang tengah. Sekejap, hari ni kat tempat I ada aurora ke? Tak tak. Langit cerah. Langit apa? Langit cerah. Cerah. So kat belakang ni, kalau untuk pasal korang, kat sini ada satu boot yang akan jual barang-barang scam. Nah, tok tu langit cantik, pemandangan indah. Tapi ikut kan ada alam, my friend kena halau malu kata. Tengok guys, tengok Pak An buat. Oh my god. Mira kalau main kat PC, kena cakap sikit. Kat atas, Rosna. Mana? Kau kat mana? Kat atas. Atas mana? Belah kanan. Allah, kat belah kanan guys. Panjat sikit. Lupa nak kena panjat guys. Tak ada ram lagi kat sini guys. Okay, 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 panjat dulu. Boleh lawat beberapa orang lah kat sini. Buat skip. Main, benda ni kalau sebab Mira guna docking. So, dia apa? Dia apa? Dia boleh gunalah. Ni rumah siapa ni? Ni rumah? Tak boleh tengok. Anka. Apa Anka Anka ni? Assalamualaikum. Oh, ada yang tunjuk you hari tu. Oh, yang ni. Kucing tu kan? Kau letup. Tengok. Kami, kami. Untuk kau, kau besar. Kan? Tengok rumah dia. Ayam kereta je tau. Kalau Fir'aun je ni. Friendly stick. Apa ni? Stockholder. Wow. Nampak ni lah. Penuh dengan gold guys. Ambil ni. Ayo dia ni. Ayo. Penuh dengan gold. Oh that cat. Yes dia. Apa memang kalau kat sini memang apa kata kalau Mira main ni memang dia akan charge. So my switch memang akan charge. I forgot how come this game is kan. Ni rumah siapa ni? Kayu-kayu ni. Rumah ni ha. Pierce. Rumah baru ya I ganti dengan tu. Hello, assalamualaikum. Agent. Yes. Ini Philbert punya geng lah. Haa. Ni tupai. Dia sebenarnya. Aha. Betina tu. Ya ke? Jom kita pergi rumah ni dulu. Assalamualaikum. Oh, rumah ni geng-geng. PB dan Viper. Oh, okey. Kau dah kenapa PE dia pusing-pusing? Dia, Ais Wati, dia memang suka pusing-pusing. Oi, burung. Assalamualaikum. Kalau kau nak free key, dah tak payah tak. Ni rumah Filbert lah. Rumah Filbert. Rumah Filbert, kalau nak ikutkan. Rumah Filbert. Rumah Filbert Melayu. Tapi itulah, patutnya rumah dia bukan macam ni. Tapi itulah rumah awal kan, rumah asal. Macam ni lah, dia buruk sikit. Ya, yeah, so basically untuk korang kan, kalau korang tak pernah main game ni, so bila you start island korang, korang akan start dengan dua default punya villager. So, dua default villager ni, dia, korang kata macam mana? Dia punya rumah, bukan rumah asal diorang. And then after that, korang akan pergi tiga island lain lagi untuk cari lagi tiga villager. Itu pun rumah bukan rumah asli diorang. PE sepupu Mira. Assalamualaikum. Jumpa PS. Jumpa PS, yes. Aku dah agak gantikan dia dengan ni. Wow. Tengok rumah dia guys. Wow. Buat apa tu? Ya. Yeah. Pedres. Oh, dia bagi aku, dia bagi aku ni. Bagi apa? Resepi. Wah, oh, dia bagi resepi. Resepi apa dia bagi? Address. Wih, kereta dia. Kereta dia menyala. Ya. Yeah. Cantikkan dia punya.
Di sealmari. Wah, dahsyat. Dia ada kereta. Tengok tu, guys. Wow. Kalau tidur, dia menyala. Dia tengok bila tu. Contoh tu. Nice lah. Ini topi tu, topi. Dengan baseball punya bat. Baseball punya tu. Okay. Okay, jom. Apa? Sarung baseball. Tangan. Jom kita buat chin up. Okay, bye. Ah, game bye ni sebenarnya buatan Jepun. Yes, game ni buatan Jepun. Ah, tu dia. Ni rumah siapa tadi? Nippon Pin. Oh, Angka. Angka dia dah pergi dah. Ini ni rumah ni kan. Agent S. Ni rumah siapa ni? Ava. Ah, Ava. Ava kedabra. Ava kedabra lagi. Rumah budak bujang. Lol. Tu lah budak bujang kan? Tadi tu kalau yang lain dah masuk rumah pun. Yep. Masuk rumah ke? Belum. Vel belum masuk rumah. PC tak nak masuk rumah lagi. Nak jalan-jalan. Nak jalan-jalan dekat island sendu ni. Ha, buat apa? Wow. Wow. Mana fauna? Flora dan fauna. Fauna ni mana? Eh, fauna. Ada bug. Bug saya tak nak jumpa. Tapi bug tu dah hilang. Nah! Gaming. Ni pantai. Apa ni? Main kat PC eh? Ah tak, main guna Switch. Ah tu dia. Nampak ni? Ada apa-apa. Eh, Flitch. Eh, Flitch. Sorry nama dia. Eh, Flicker. Kau apa-apa kat sini? Dia ni kalau korang jual bug sekali dia jual, dia beli dengan harga mahal. Saya punya ni habis. Terai. Hai, nama awak siapa? Paula. Ah, dia panggil Diri comelnya. Dia punya tu Diri. Hai Diri, tu kan. Oh, so cute. Saya punya switch dah mati bateri dah. Apa you punya? Oh, okay. Saya nak pergi charge dulu, okay. Alright. Tengok lah ni guys, Pak An punya. So Pak An punya island ni, untuk pengetahuan korang, dia dekat bahagian selatan. So that's why dia tengah kira spring. Ah, spring, okay. Tengah spring. Alah, senang kata tak snow lah. Tak snow lah. Okay lah guys, sebab Pak An punya ni dah nak habis dia punya bateri. So kita akan ni lah. Aku kat dalam hall, cepat. Kau nak tulis apa kat situ? Oh, aku tak nak. Aku tunggu aku boleh lukis sebab aku nak tulis. Jom. Kita ambil gambar dulu kan. Aku ambil gambar kan. Okay guys, okay, itulah dia Island Pin. Yeay! Mira siapa lagi? Tak tahu. DRS tu apa? DRS tu actually Dross. Apa hal tu? Jatuh tu. So, yes. Wah, letup. Kau je posing. So, apa-apa pun, thank you PIN sebab dapat apa? Sudi jemput saya datang island. It's very nice to see. Kenapa saya? Aku excited kat sini. Nampak ni? Aku excited kalau datang island kau every time. Kenapa kau patah hati? Gila, kenapa kau patah hati? Sini aku sebab kau. Kena sebab lu kepala tu. Yoga lu. Yoga lu. Dross tu is actually my dad's name. Sebab nama Mira is actually Amira Idros. So that's why is Mira Dross. Buat yoga ya. Okay, jom kita join yoga. Join yoga. Bongok kelak ya aku. Yes. So PIN, thank you for having me on your island. You are very awesome. You are very awesome. Buang kau marah aku ke apa? Ha? Buang kau marah aku ya? Okay lah. Okay, thank you PIN. Tidak marah. Mana dia marah? Awak marah kita. Janganlah marah. Okay, jangan marah. Jangan marah. Jangan marah, eh? Betul. Jangan marah.
Dah, saya nak halau awak masuk pergi. Bye. Duduk airline. Dia halau tau. Dia halau kita, guys. Jom kita balik ke island kita, guys. Let's go. Bye, Nox. Bye. Thank you for having me. Thank you for having me as well. Saya datang bawa kenangan lagi, okay? Wow, kenangan bersamamu kasih. Saya nak balik. Okay, see you. Sweet saya. Okay. Bye-bye. Baik. Jom kita balik, guys. Yeay, balik. Terbang. Main nampak IG story. Okay. Balik. Hai. Tantan. Yeah, kita pun baliklah ke island kita. Yeah, there we go. Tu lah dia, basically. Pretty cool. Hi everyone, welcome to the Sertari. Hope you guys are doing well, doing fine. Kita ke main Animal Crossing. So tadi Mel dah buat apa, tunjuk-tunjuk island apa semua kan. Comel lah game ni. Yes, game ni sangat comel and sangat relaxing. You tak ada feel nak rush apa-apa ke? You tak ada rasa macam nak apa nama? Do something, nak rushing, try something, I mean. It's a very chill game and relaxing game. Tengok-tengok kita kena buat apa hari ni. Tak tengok apa lagi. Sell hot item. Tak apalah. Apa ni? Hot item. Sekejap. Hot item kita apa? Sekejap, kita need to go see what is all hot items. Sebelum pukul 10. Cloth 9. Okay. DIY recipe. DIY recipe. Cloth 9. Mana cloth 9? Where is the cloth line? Mana penyedia baju tu? Kena buta ke, guys? Nice. Oh ni. Three branch. Okay. Satu. Go. Sebelum pukul 10. We need this. We need our Nook Miles. Sebelum pukul 10. Not stressful like TFT. But it's fun like TFT. But stressful. Yeah, I mean TFT is fun. But yeah, I agree. It can be stressful as well. Agreed. Okay, kita nak dapatkan three branch. Jom kita buat banyak-banyak, guys. Banyak pergi jual. Yeah. Sebelum pukul 10, guys. Let's go. Kawan. Of course. Let's craft. Sebab kita dapat 5 nukmal kan. So kalau boleh kita buat banyak-banyak sikit. And then dapat harga pun mahal sikit. Ni kamu. Kenapa? Cepat. Lagi. Lagi. Another one. Welcome, guys. Welcome back. Yo, done. Okay, let's go. Cepat. Sebelum aku 10. Sebelum kedai tutup. Kedai dalam kita tutup aku 10. Kedai dalam kita tutup aku 10. Cepat. Okay. Yeah, there we go. I miss bubblegum song. Bubblegum? Bubblegum apa tu? Welcome back, I'm here.
Nama tu spell je. What? Eh, elah murah. Tak apalah. Lagi popular kat Instagram situ. Oh, ya ke? I don't know about that one. Maybe I'll have a look at it later. So, this is our handphone. Ini adalah kita punya Nook Mile. So, Nook Mile ni korang guna untuk claim barang-barang macam tiket. Tiket mana bagan and stuff like that. So, yes. Sell shells. Alamak. Okay. Kita kena beli, kita kena jual shell. Jom. Ah, why didn't I not see it properly? Tak dah, dah settle dah. Sekejap. Yang tengah lagu kita. Macam kena scam je dari Nook ni kan? Oh my god, these people are scamming me so bad. Shell. Shell apa yang kita nak jual? Haa, boleh tu. Eh, tak. Kita jual macam coral ni. Okay. Kita jual ni, guys. Cepat. Kita ada 9 minit lagi sebelum kedai tutup. Sekejap. Mira ni, ya. Tapi tak tengok apa lagi yang perlu. Ni customize. Tak apa, nanti kita boleh settlekan. Shell. Okay. Boleh tu. Kejar masa cepat. We need to go quick. Fast. And the Able Sisters story is so sad. No! Don't spoil! I don't know about the Able Sisters main story just yet. Want to sell? Yeah, saya offer... saya offer 10 coral. I would not thank you. Oh, wow, okay. Okay, settle! Yeay! Lega, settle whatever we need to do. Because Nook Mine ni penting sebab kita nak... Kita nak apa? Kita nak... You know, travel ke apa, cari-cari stuff. Oh, yes. Maybe pada lain hari nanti Mira akan tunjuk korang lagi lah. Like, what we have else. Sebab sebenarnya setelah sejuk sekarang ni. Tap. Duit. Thank you. Woo. Pokok mana lagi Mira tak goncang? Jom kita goncang. Tak ada je. Saya pokok pun tak ingat ada pokok tak. Oh, nak travel next. Apa ni? Nak travel next new island. Kena finishkan task tu lah ya. Basically bukan lah. Because ni, Nook Miles ni. Yang korang nampak dekat atas sebelah. Korang nampak S? Kanan ni Zed. Kalau korang buka sini nampak kan. Yang kat atas tu kan ada 10,860. Korang kena kumpul yang tu. So sebab satu Nook ticket is 2,000. So if you nak travel to a mystery island, you kena guna tiket tu lah. Itulah dia. Buat je kita pergi mancing jap. Tengok dapat ikan apa. Haya. Okay. I got a days. I hope you have some space. Ada ikan? Tak ada ikan. Jom cari ikan lagi. Sebab nak jual. Tak tahu CG ada lagi ke tak. Ke CG dah tak ada dah. Wah! Oh ada. CG ada lagi. Okay. Nice. Okay, jom. Oh, I nak travel ke next island ni kena. Oh. Yang new island tu eh. That one I'm not so sure about that though. But I think you kind of need to finish the storyline dulu kot. Baru you boleh pergi ke island yang you nak pergi, I guess. So yeah. Sorry Dom, terlanggar. Sorry kambing. Sorry Bing. Jangan marah Bing. Syap. Pucap. Okay. Yes, this is a black bass. The most metal of all fish. Lol. Never mind lol. Super tau eh.
Why malul, why? Ada ikan lagi tak? Tak ada. Kita tengok atas ada ikan lagi tak? Ikan. Oh, ada sebelah sana. Okay, jom. Okay, kita tangkap ikan guys. Tangkap ikan. Tak kisah. Report Bing. Tak sampai. Sampai tak? Oh, okay, yes. Eh lo, ikan keke main lelok. Yes, I caught a beetling. It's made at me, but only a little. Korang nak berak? Nak berak pula. Nak borang dengan Bing lah. Jom kita cari Bing sekejap. Bing. Oh, Bing. Mana Bing? Tadi dekat sini kan? Ya, mana Bing? Bing? Eh, hilang dah Bing. Oh, ni. Bing! Assalamualaikum. Kesian. Bing, Bing jangan sejuk Bing. Tak apa Bing. Macam mana? Ah, Ami, intah darah. Kiri, kanan. Nah, bagi dia warin. Comel kan? Oh. Ah. Yeah. Kau bila off the wah, dapat baju. Okay. Oh, dia tengok sikit baju di sana. Ni dah tak perlu tu. Learn. Dia start kiri. Wah, lebih pendek. So, kiri, kanan. Kiri, yellow blade. Lepas tu. Kau kanan tu kau reset dengan Mira ada tengah balon. But I don't know where the balon is. Pancing ikan tu. Kau tengok dia kena 2v1 tak? Tak lebih jalan. Eh lama, dah main ke live? Ah, dah lama dah. For about, dekat 2 jam dah live. 3v1. Ada dekat bunyi balon tapi I do not know. Oh tu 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 balon, tu balon, tu balon, tu balon, tu balon. Tu balon, tu balon, tu balon, tu balon, tu balon, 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 balon. Balon. Ah yes. Okay, jom tengok balon. Eh mana? Silap. Tengok ada apa-apa present kita? Ah. Ya tadi. Wah, baju. Okey, jap. Sebab oh, cute. Okay, kita pakai baju dorang bagi, guys. Kita pakai baju Bing bagi kita. Sekejap, kita ambil gambar. Close up sikit. Bing, ni baju, baju Bing bagi kita, guys. Look at that. Very, very lovely. Very nice. Yes. Very cute lah Bing bagi ni. Yeah, balloon. I'm so short. It's okay. I love short, tall, every kind of people I love, don't worry. Okay, look at this. Ni baju Bing bagi kita, guys. Okay, baju Bing bagi kat kita. Sebab itu, tapi kita kena pakai seluar. Sudah ada dalam ada seluar, kita pakai seluar. Sebab itu kau buat. Gitu. Comel. Yes, looks very comfy in this cold weather. Jom kita sambung, kita pakai ikan jap. Before kita end live stream sekejap lagi. Sebab eh! That fish scam me. How dare you, fish. Okay, dapat balik, dapat balik. Aku tak ada moment. Cuma susah sikit nak kau tu. Mari, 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 mari. One thing I like about this game is all the puns yang diorang ada. Because it's very funny. Kadang-kadang macam like, dia macam like, what? Macam what? Seriously? You know that kind of thing? You know when you playing this game? Okay, ada tengok ada ikan tak? Ada ikan tak? Okay, sebelum tu kita nak. Oh, nampak tak? Kuat! Saya kuat, saya tolak lighthouse ni! Saya kuat, saya tolak lighthouse! Hai Nazira! Welcome to the stream! Yes, any fish? Fish? No fish? Fish here? No fish? No fish as well? Eh, okay, ada ni. Kutip, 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 kutip. Ikan? Oh, banyaknya barang-barang. Seashells. Seashells atau seashore. Oh, ada ikan. Ada ikan besar, guys. Ikan besar. Oh, aku 10 dah. Okay, jap, jap, jap. Kat ikan ni, kita kena kat sini. Haiya! Fish no take bite. Okay, fish on the other side. Okay, okay, okay.
Haiya. Okay, okay, okay. Tengok ikan apa yang besar ni. Aku bukan duduk kat sini tadi. Ikan siakap. Game ni tentang apa? Game ni pasal you, this one, your character living in, on a deserted island. So you build that island by yourself. Tak, sebab dia pun aku you bina-bina island-island itu. Sorry, ikan tadi kan? Haiya! Oh, sebelah sana. Ikan, pusing. Ah yes, fish, come. Take the bite. Oh, ikan siakap lagi. Ini masak steam. Ini ikan apa? Masak steam, guys. Masak steam. Wah, oh, ikan. Ayah. Mira punya apa ni? Mira apa? Mira punya Discord. Discord Mira ada kat link bawah tu, guys. Mana ikan tadi? Where the fish go? Okay. I thought there was a small fish. Fish gone? Fish gone. Never mind. Oh no, fish over there. Scam. Mari. Gigit. Yeah. Hello. Dapat spawn smell. Game ni boleh berenang. But you need to wear the baju berenang lah. Mira baru beli baju berenang. So, nanti tak dapat lagi lah. Suka tengok dulu keadaan. Apa, tunggu esok baru dapat baju baru. Okay, adakah ini satu lagi ikan siakap? Oh, terlepas. Kurang ajar. Kurang diajar ya ikan itu. Oh, lupa. Kita nak claim loot miles. Claim. Ici nani? Okay, jom kita pergi cari ikan sekali lagi untuk dijual. Untuk dapatkan duit membayar loan kita. Okay, ada satu ikan besar kat sini. Wacah. Wah, ikan. Take the bite. Fish, take the bite. Ah, okay, come. Adakah ini ikan siakap? It's like all the other pasir. Oh. Ah, kau. Ikan. Wow. Ikan kuat scam ya, guys. Tak sangka ikan kuat scam. Okay, jom. Ikan kecil. Mari. Iya. Alay. Ha, korang tahu tak ni apa? Ni namanya sea butterfly. Okay. Ha. Anyway, thank you so much, Abed Domo, for the like. Okay, jom tengok. Ada apa-apa ikan lagi tak? Kalau ada. Ah, kepada sana ada ikan. Okay, jom. Ikan. Tak sempat sini. Haiya. Okay, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Ikan scam. Ikan tentu selalunya kalau digigit sekali terus lari tu ikan apa? Tak tahu ikan apa. I'm always curious. What kind of fish is that? Allah, salah aiming. Kenapa kena scam lagi, guys? Saya kena scam dengan ikan-ikan yang ada dalam Animal Crossing ni, ya. Come on, fish. Work with me. Work it. Ikan buatan manusia. New scam. Itu lah scam, guys. Kena scam. Berapa kali kena scam ni? Okay, jom kita berapa slot lagi? Okay, boleh lah tu. Jom kita penuhkan slot kita tu sikit. And then after that, kita go and jual dengan CJ. Fish, come. Yes, come. Take a bite. Ikan siakap tiga rasa, guys. Ikan siakap tiga rasa. Oh, well, I guess that's the end of my fishing rod. Ah, dapat ikan. Okay, nampaknya itu je lah kita punya. Oh, pelanggan bunga. Jom, kita pergi jumpa CJ.
Melon, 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 melon. Oh, oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Mujak. Okay, siakap. Ah, korang dah tengok GTA 6 punya trailer tak? Malah lama gila tak main. Like, I think last time main GTA 5 was masa bila lah. Tak ingat, lama gila lah. Time tu banyak lah sebab kawan-kawan banyak main kan. And then banyak kita banyak pergi like all the highs and stuff. So it was fun. Bismillahirrahmanirrahim. Tolonglah jangan jatuh dalam. Tak je. Alah. Tak boleh. Susah. Kat belakang ni rupanya guys kena scam. Ah, yes. Dapat. Ah, waalaikumsalam. Tak perasan lah. Sorry. Bukannya tak nak kata asal. Apa ke tak nak reply. Tak nampak tadi. Dapat clay. Yay. Okay. Barang-barang untuk crafting. Nice, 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 nice. Rawr. Hai, hai. Welcome. Ah. Tentukan. Ah. Tak tu, paper. Yeah. Paper. Paper apa paper? Bye. Okay, jom kita. Eh, kita pergi sana. Okay, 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 okay. CJ, buat apa tu? Hmm. Jom beli kan? Saya nak jual ikan kecil, ikan kecil, ikan kecil, ikan siakap, ikan pink. Yang ni tak tahu apa benda. Ni mahal ni. Kalau gila kau tak ada, kau nak scam aku. Tolonglah jangan scam aku. Confirm? Aku... So, tak buka WP ya. Wow, I like the number 12120. Soul. Hey Lama Gonzalez, thank you so much for the follow. Welcome to the garden, Tamni. Make my viewers happy and I'll make you happy. Yes, I make your viewers happy and I make you guys happy. I'm happy as well because I got my bells. Yeah, let's see. What do we get? Clay. Earns by selling item. Yay. Thank you for the dude model. Ah, Rasul Amira bagi ikan Rasul ambil. Mana dia? Piper annoying. Tuan muka dia. Kenapa dia? Eh? Oh my god. Look at TV. Seronok je kau. Look at that. Phoebe, why are you so happy? I wah, kain yang dia belikan tu kan? Look at Phoebe! Should I go? I don't want to disturb Phoebe. She's like... She's like so happy. Oh, kalau ada view pun dah okay, fine. So cute! Oi! Wah. Wow. Oh, is it something with Dom and Phoebe? Oh. Where do I see some romance? Hey, come in. Oh, wow, that's it, Ego. Okay. Wow, okay, my hair is squishy. I know it. Like, Oh, look at them. Look at them berborak, guys.
Wah, look at that. Still chatting. Like, oh, like, oh, yeah. So, Phoebe apa khabar hari ni? Oh, Phoebe apa baik. Bing buat apa hari ni, Bing? Bing rasa hari ni kita semua nak ni kan? Wah, gitu. Gugam aku. Oh, by the way, untuk perkenalan dua ni, these two, are my first two villages yang ada dekat island ni. This island tu lah. Semacam kawan baik lah. Yes. Okay, bye-bye live. Mira pun nak end lah stream ni. So guys, I'm gonna... Nak main game lah. Okay, tak apa. Because, yes! I'm gonna end here as well. So, I hope you guys like this stream because, I don't know, maybe... Sebab Mira ada Pokemon Shield. So, maybe boleh try main Pokemon juga nanti ke macam mana. So, I'm not so sure as well. Hey, Ina! Hello! And bye-bye as well. So thank you so much everyone for tuning in on YouTube, on Facebook. Terima kasih banyak-banyak atas support yang korang beri. InsyaAllah maybe, I mean, I don't know, maybe depan ni kita boleh stream Ring Fit kan? Sorry, I don't know. Anything? So yes, I think I'll be ending here dulu. Thank you so much for tuning in guys. Kita akan jumpa lagi pada hari yang lain akan datang I guess. Yes, I actually ada shield. I ada Pokemon Shield. I actually ada complete pun story dia. But, I mean, you know, the game is still playable and stuff. So, yes. Let's go. Nanti tengok macam mana. Okay, I'll see you guys next time. Assalamualaikum. Selamat malam. Stay safe. Stay at home. Do not go out if it's not needed. Okay? And tolong jaga diri korang baik-baik. Okay? I love you guys. Stay safe. Assalamualaikum.